Okay guys, dengan RM50 korang boleh buat apa? Jom kita tanya. Untuk RM50, apa yang you boleh beli? Untuk RM50, groceries. I beli groceries I. Habis time tu ke apa? Ya. Yeah. Kalau if you, okay, so kalau beli groceries kan, beli sayur, beli like canned goods. And then I ada kucing, so I kena beli makanan kucing. Dah RM20 tu. So dah habis. Habis? Dah habis. Tiga benda. So bagi you cukup tak RM20 tu? Tak. Cukup. Tak guys. Tak cukup. Duit minyak je. Beli pun petrol minyak je RM50 seminggu gone. Itu pun kalau betul-betul check daripada rumah pergi office itu sahaja. Kalau berayat, melayar, ni semua, pergi lunch and everything semua, tak cukup weh. So RM50 dia habis dekat minyak saja guys. RM50 eh? Ni macam daily ke? Macam tak guna eh, daily RM50. But kalau ada RM50, thing yang usually I akan guna duit daily is fuel untuk kereta, tak cenggol, parking. So habis lah RM50? Habis lah. Sehari. Boleh habis sehari. So bagi you RM50 tu cukup ke tak? For sehari cukup. For seminggu tak? Semua orang cakap tak cukup. Dia seorang yang cakap cukup. Sehari? Haa. Ayuh.